sekurang-kurangnya 25,000 lagi pekerja warga asing diperlukan di Cameron Highlands dalam beberapa sektor seperti pertanian, peladangan, perkhidmatan dan pembinaan. Pengerusi Persatuan Pekebun Melayu Cameron Highlands, Dato' Syed Abdul Rahman Syed Abdul Rashid berkata, kekurangan pekerja asing di Tanah Tinggi kini menjadi isu kritikal. Berikutan hanya kira-kira 50% sahaja yang masih berkhidmat. Khidmat mereka diperlukan bagi membantu aktiviti di kebun dan di pusat pengumpulan bekalan. Dulu kita boleh mengeluarkan hampir 1,100 metrik ton sayur-sayuran sehari dari Cameron Highland, bagi sayur-sayuran lah. Tapi sekarang ni kita keluar 400 hingga 600 metrik ton sehari sahaja. Kenapa? Petani-petani tak cukup pekerja asing untuk mengendalikan kebun dia. Tambah Syed Abdul Rahman, pihak berwajib seharusnya membantu golongan pengusaha dengan memberi keutamaan kepada pekerja asing untuk mengendali ladang, pusat pengumpulan bunga atau kilang teh.